Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tuan-tuan dan puan-puan, apa khabar? Semoga sihat dan ceria selalu seperti biasa Alhamdulillah uh, Pada hari ini dalam Blockchain Interest Group Podcast uh, Kita ada tetamu undangan daripada, uh, daripada Selangor uh, Saudara Mak bin Muhammad Syamsi uh, Apa khabar Mak Ruf? Sihat? Alhamdulillah, khabar baik, sihat Alhamdulillah, Alhamdulillah Saudara Mak ni saya kenal dah Rasanya dalam 2 tahun dah kot kan? Masa tu kita bertemu dekat Uh, apa nama, workshop blockchain kita Blockchain ICP uh, Lepas tu perkenalan kami makin akrab lah Alhamdulillah Okay, Mak Ruk, saja nak tanya Mak Ruk lah kan uh, Mak Ruk punya pengalaman Dari segi blockchain ni, boleh share sikit tak Dengan uh, audience Saya sebenarnya Baru dalam blockchain Jadi uh, Nak kata pengalaman sangat tu tak adalah Sebab lepas Habis belajar blockchain dekat UMK hari tu saya lebih pada meneruskan bidang kerja saya yang dalam data bandus ni so tak banyaklah sangat kerja-kerja blockchain ni cuma saya adalah cuba buat-buat apa ni smart contract dengan dengan apa dengan dekat testnet ada satu dua minit lah tapi tak tak begitu ni lah sebab baru kan uh okay, okay. Saya nak tanya pengalaman Encik Farah macam mana Encik Arun boleh terlibat dalam bidang apa ni blockchain ni ya. Macam mana mula-mula start dulu Mula-mula saya minat blockchain ni sebab ialah hmm. kerja saya hmm. pasal uh, jaga database kan. Hmm. Saya start daripada sekolah dulu memang cenderung kepada data ni lah. Kemudian saya kerja berkait dengan data daripada tahun 90 tahun 99 saya dah uh, berkecimpung dalam uh, dunia data kan, database Kemudian tahun 2002 saya buat sistem database masuk baru jubis 4 lah Kemudian pada hmm. tahun 2004 mula .NET, .NET 1.0 Saya pun uh, buat sistem .NET Pada masa tu, masa buat .NET tu Saya belum tahu sangat pasal uh, blockchain Tapi saya ada nampak lah yang encrypt-encrypt uh, data ni Kemudian pada uh, tahun 2012 Masa tu saya buat sistem, kan masa dari GST kan. Yeah. Uh, masa GST tu jadi 2014. Kita dah develop awal daripada tu untuk sistem yang uh, syarikat yang saya kerja kemudian saya jumpa dalam uh, dalam uh, apa ni uh, programming code tu saya jumpa part yang ada encrypt uh, apa ni encrypt kriptografi. Bermaksud dalam sistem yang dibuat tu memang ada kriptografi. Daripada situ saya cari apa benda sebenarnya kriptografi kan. Pasal masa, -masa tu yeah. saya baru tahu SSA 2006 dalam sistem apa ni coding .NET tu lah. .NET yeah. uh, saya ingat masa tu .NET 3.0 tak silap saya. So SSA 256 tu saya so, cek okay, apa benda. Saya cari lah kemudian oh rupanya blockchain kan. So lepas tu saya cuba wow. cari blockchain. Kemudian tahun apa ni tahun apa 2020 tu masa PKP saya kata tak ada apa nak buat kan kebetulan apa ni dah keluar EPM kan. Saya pun fikir Ainal yeah. pula nak belajar lagi saya pun uh -huh. ambil aku kursus blockchain. Memang saya pun memang nak belajar lah. Cuma tak ada modal kan. Tapi dengan duit saya belajar blockchain. Uh, itulah uh, yeah. saya memang terlibat secara langsung dengan blockchain macam itulah kan. Wow, Masya Allah. Masya Allah. Jangan eh, jumpa orang macam ni sebenarnya. Oh, okay. so, uh, masa tu masa tu macam blockchain bitcoin kan dah ada kot eh. Cik Maruk. Dah ada. Saya start um, Uh, berkecuali dalam uh, blockchain yang token ni pada masa mula-mula Bitcoin sampai ke Malaysia yang kita boleh beli, beli online lah masa tu saya tak saya oh. ada satu bank dekat luar oh. saya block apa dipanggil Bank tak silap saya kan itu pertama okay, okay. yang dia benarkan dia access ke Malaysia lah masa tu so nice. Bank tu masa tu, tahun saya ingat uh, awal tahun 2018 tak silap saya Uh, so oh. saya, oh ada Bitcoin rupanya dah boleh beli kan. Sebelum tu yeah. tak boleh beli kan. So yeah, saya try yeah, lah yeah. tengok masuk coin sebenarnya Tapi masalah saya, masa, uh, dia sebab dia kena buat kredit card kan. Saya tak tak ada sangat kredit card. Saya, uh. <laughs> jadi uh, tak adalah saya anu sangat pasal Bitcoin. saya yeah. tahulah benda tu. Ya, uh. yeah, ya. Yeah. Okay, okay. Menarik eh. Itu, uh, okay. Macam macam saya tanya. -tanya. Uh, masa Makrub buat ni yang kata buat sebab kontrak tu kan. Yang tu selepas Makrup belajar dari uh, ni lah belajar yeah, program yeah. blockchain diploma tu eh. Diploma blockchain. Ya yeah, betul. Selepas saya belajar diploma profesional blockchain di UMPSA, saya cuba buat smart contract uh, guna Ethereum dan juga Solana lah masa tu. Alhamdulillah so, boleh lah kan untuk tapi tu smart contract yeah. untuk token lah bukannya yeah. satu contract untuk yang macam data-data yang bukan token ni kan ah. Uh, uh, okey okey. Tapi yang tu pun kira bagus juga lah kan. At least ada perkembangan dan ada apa pengalaman kan. Yang mungkin boleh di di apa dikembangkan lagi insya-Allah kan. Itu uh, tu menariklah tu. Okey, saya nak tanya lagi jad -jad jad -jad. macam macam <laughs> uh, apa nama? Uh, language untuk blockchain ni. Ah uh, Jimaruk buat, buat bidang apa? Language, apa? language apa? Menggunakan language apa? Kalau Ethereum guna solidity, okay. uh, kalau Solana tu dia lebih masa saya guna Rust, guna Rust. Ah, Rust okey okey. Tapi jadi ni saya tengok ada juga dalam ICP. Ya. Yeah. Ya. Eh jadi tu, tu uh, nak tu nak tanya tu. Uh, kalau masa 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 pakai uh, Ethereum kan? Solidity tu dia yeah. dia punya language dengan ras uh, agak beza jauh ke atau sikit je beza? ada uh, adalah beza tapi pasal saya lebih lama belajar uh, Ethereum saya rasa soliditi uh, Solidity tu lebih mudah lah <laughs> sebab oh. rasa benda yang baru kan? Benda baru ya. Yes, yes, Tak jauh yes. bezalah lah Mas lebih kurang Kan. Uh adakah adakah sebab dia menggunakan actor dalam ya. dalam ras dia guna actor tak? Ya betul. Bila ada actor. Okey. Okey. Jadi jadi actor ni konsep dia sedikit berbeza daripada konsep uh, OOP lah eh. Jadi uh, macam macam kalau macam tu? Ya betul. Uh, kalau macam tu mungkin uh, kalau Syed Ahmad gunakan uh, blockchain jenis ICP ni internet komputer protokol ni. Mungkin tak, tak suka lah sebab baru dah ada background uh, Apa ni? Uh, rust Sebab uh, penggunaan motocross ni Dia hampir sama dengan rust sebenarnya yeah. uh, Cuma cuma yang saja nak beritahu lah kan yeah, Mungkin betul. pada orang lain ya, Kita punya audience yang berminat ni kan ya, Mungkin dia orang nak tahu uh, Lama tak nak belajar uh, Mungkin solidity berapa lama nak belajar solidity tu Untuk memahayakan diri Berapa bulan? Sebenarnya kalau kita ada asas guna uh, um, saya lebih pada visual studio code Dalam visual studio code ni dia mudah kita nak belajar sama ada solidity ataupun rust ataupun a uh, motoko kita boleh guna visual studio code. Jadi dia lebih mudah. Hmm. Kalau kita ambil masa dalam sebulan pun insya-Allah kita dah boleh buat token tu kan. Lama dah tu. Hmm. sepatutnya dalam masa kalau betul-betul kita uh, dah biasa buat coding, saya rasa seminggu kita boleh kacau Cuma kalau Allah. saya pada pendapat saya lah kalau kita masih baru dalam coding ni tapi kita dah oh. tahu pasal apa ni apa internet ni mungkin sampai ambil masa sebulan. Kita kata sebulan lah. Insya okay. Allah tu dah, dah lama lah sebulan tu kan. Okey, ha, okay. Okay. Lah. okay. Okay. That's good lah. Sajalah kan uh, tanya soalan tu untuk anak-anak muda contohnya kan. Uh, mereka mungkin baru baru nak berkecimpung ke yeah. ataupun uh, baru nak nak intai-intai blockchain ni. Uh, mungkin dia orang ada background dalam JavaScript, mungkin dia orang ada background dalam C++ kan. Ilmu-ilmu uh, itu uh, yeah, sure. boleh juga guna untuk kita apa ni tambah tambah lagi ilmu uh, ni apa? solidity ni tadi macam tu. Sebab dalam um, apa ni dalam kita buat smart contract ni tak kira dalam solidity ke atau motoko ke atau ras ke Memang uh -huh. ada skrip-skrip ni macam kalau dalam dalam kita ada javascript mungkin dalam motoku kita ada typescript dan sebagainya kan yeah. so skrip-skrip yeah. ni ada beberapa lagi lah file-file skrip yang perlu bersama-sama dengan file-file uh, uh, apa ni smart contract kan? Uh, tu kan ha tu ya ya tu menarik juga tu jadi uh, experience makruk dari segi uh, ethereum ni saya rasa sangat-sangat hebat lah alhamdulillah at least dah buat testnet tu jadi saja pada pandangan saya lah kan masa Selmatrup try buat uh, apa ni testnet tu uh, dia punya blockchain tu uh, apa nama ada cost ke yang yang uh, ni, apa dalam testnet tu ada kena bayar apa-apakah ke? uh, dalam dalam testnet ada bayar sikit lah dia guna GUI GWI jadi GUI ni masa tu ada reward ada siapa-siapa yang boleh dapat reward de, uh, daripada err uh, certain website lah dia akan bagi reward kalau kita buat sesuatu dalam website tu so gue tu kita masukkan dalam account testnet tu dan kita boleh guna untuk uh, untuk apa ni untuk uh, deploy smart contract yang kita test tu tapi dalam testnet lah uh, dia memang murahlah sebab dia bukannya uh, mainnet yang sebenar kan ha uh, tu dalam yeah, ethereum yeah, yeah. tapi uh, dalam solana pun yeah. saya pernah juga uh, cuba dalam uh, network solana So dalam Solana ni satu memang kena bayar lah dia tak ada macam Ethereum dia ada GUI kan yang yeah, tu. Yeah. tapi yang dalam uh, Solana ni mm. dia tak ada berhubung dengan Forex yang macam Ethereum dia ada Forex kita boleh claim uh, GUI tu tapi dalam Solana tak ada so memang kena bayar direct lah so saya tak tak buat yang testnet dalam Solana tapi saya try buat token sebenar dalam Solana tu adalah saya buat satu dua token jahilah dia oh. deploy kan Masya Allah Oi, Ini hebat ni, ini sangat-sangat menarik uh, Saya nak tanya uh, Tuan Makruh lagi ya eh? Apa nama uh, Susah ke kalau nak nak belajar Pasal blockchain ni Susah ke senang? Eh? Macam mana? Rasanya macam mana? Pada dasarnya blockchain ni mudah sebab Kalau kita tahu asas database tu Sebenarnya blockchain ni adalah database lah Cuma dia guna teknologi yang terkini Yang ada kriptografi uh, Asalnya memang kita mudah kalau tu database tapi dalam zaman sekarang ni blockchain lebih orang gunakan untuk token bermaksud dia fokus orang pada blockchain yang token so yeah. kalau untuk buat token tu taklah macam tu susah sebab benda ni dah ada kan kita yeah, just yeah. Uh, guna sample-sample yeah. sample yang ada atau template paling ada kita buat ubah sikit-sikit je lah token kita atau kalau oh. untuk token memang tak susah lah kan. Ya. Yeah. yeah. Uh, oh, jadi kita jadi nak kalau, ka kan. Okay. Uh, token yang apa nama baru buat ni, token ni actually dah ada dekat, dekat Ethereum kan? Token Ether kan atau baru create token baru? Okay. Tekan uh, saya buat token ni maksud dia second layer lah di bawah Ethereum. Uh, dan okay. kalau yang solar tu saya buat di bawah solana mainnet lah, solana mainnet, so kita hmm. buat token yang di bawah solana maksud dia second layer lah tu kan second layer uh, juga tapi okay. memang ada lah token tu, maksud dia kalau hmm. nak, uh, uh, nak kalau nak cari kena guna uh, solana punya apa ni carian kan ataupun macam yeah. kalau ethereum guna etherscan uh, macam tu oh etherscan tu boleh nampak yeah. boleh nampak tu so, ya yeah. etherscan, uh, okey uh. Jadi, jadi macam kalau saya lah contohnya, saya nak saya nak dapatkan token ni, saya kena buat sesuatu. ke? Token ni kalau nak buat, kalau untuk guna yang di bawah mainnet lain tak perlu buat banyak perkara lah. Kita cuma perlu ikut apa yang dia ada sediakan tu. Masal biasanya dekat Eo tu ada template, kita just follow aja. Itu uh, kalau buat token lah. Okay. Uh, tapi okay. kalau kita nak buat token sendiri, contohnya macam uh, saingan kepada Solana nak buat mainnet sendiri macam Ethereum, ke saya rasa memang uh, bukan bukan tarak kita lah kod. <laughs> okay, okay, menarik menarik. Okay, apa kata kalau misalan kan uh, orang yang berminat blockchain, tapi dia tak apa nak fokus pada programming, boleh ke dia guna blockchain tu ataupun boleh ke dia uh, nak nak apa nak guna pakai blockchain tu boleh ke maru. Apa pandangan? Uh, sebab sekarang zaman AI kan uh, cara asalnya bolehlah. Uh, hmm. Tapi kalau misalan eh macam uh, dia mungkin tak minat programming tapi dia ingin mencebuhkan diri dalam bidang blockchain tu rasa-rasa apa yang dia perlu buat? Uh, macam macam tu eh. Kalau dia ha. tak minat programming dia boleh guna dia boleh guna tools yang ada, dalam AI kita ada macam-macam kan uh, contohnya ha. kita panggil apa uh, yeah. saya lupa istilah tu yang maksudnya kita buat programming tapi yeah. kita tak type, kita just uh, bersoal-jawab dengan AI kan uh, yeah. ada, yeah. ada tools yang boleh uh, buat program, uh, coding tu saya lupa tu, istilah eh? apa nama tu kan ya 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 ataupun pada pandangan saya pula kan saya rasa macam kalau misalan ada grup-grup yang tak tak tahu programming ataupun tak nak belajar programming dia yeah. boleh juga uh, dia boleh engage kita lah kan untuk kita developkan uh, decks untuk dia Betul. ataupun apps untuk dia ha, kan uh, sebab sebab Betul. macam Tun Baru Mahathir dia sangat pengal pengalaman dalam development so kita boleh bantu mereka-mereka yang Teringin nak nak apa nak gunakan blockchain ni maksud dia uh, mereka tu boleh join ke big lah blockchain interest group yeah. okey jadi uh, untuk mereka-mereka yang berminat uh, blockchain ni dia mungkin boleh join group kita ni kan blockchain interest group lepas tu daripada blockchain interest group tu dia boleh engage kita lah ataupun boleh boleh jemput makruf tolong design apa-apa betul tak makruf insyaallah dalam blockchain interest group ramai pakar-pakar kan Ramai lagi yang lebih uh, pakai daripada saya. Saya ni hey, uh, alhamdulillah tuan orang. Insyaallah. Oh. So, dia yang je beli. Sebenarnya dia very humble. Baru ni dia very humble. Dia sebenarnya uh, dia pelajar daripada MRSM dulu ni. Jadi dia orang orang hebat. Hebat <laughs> dalam computing. Uh, so sebenarnya bila dia minat dalam sekali dia minat dalam bidang apa blockchain ni, macam-macam dia dah try. Jadi insyaAllah sekarang ni kita, uh, yalah kalau kita boleh kita fokuskan yang Motoko punya programming ni. Uh, mungkin ya eh, Makruk kita boleh conduct kursus-kursus apa -kursus, uh, ni Motoko untuk memudahkan mereka-mereka yang apa ni nak nak start belajar uh, blockchain ni eh, kan. Mana tahu kan kod-kod depa berminat. Makruk boleh eh? ah. Yeah. Ya. Betul. So, saya memang recommend Motoko sebab apa? Motoko ni dia akan develop dalam network ICP dan pada saya lah banyak-banyak blockchain yang paling mudah untuk dipelajari oleh orang yang baru berminat ni lebih mudah, lebih, lebih advance, lebih banyak advantage ni pada ICP Betul Ada betul. Ada banyak betul. perkara yang Lain daripada blockchain lain yang saya rasa Memang patutlah ICP ni kan, Motocore ni kan Ya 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 Alhamdulillah Alhamdulillah Itulah saya rasa macam tu lah kita ni kita Kita memang buat program uh, Blockchain Trust Group ni uh, Hari ni podcast ni untuk bulan, uh, bulan Jun ni untuk uh, Pengenalan kepada pengalaman live Uh, daripada eh uh, saudara makrul lah kan berkecimpung dalam bidang blockchain. Uh, ada satu lagi soalan eh uh, Maruk eh uh, sekarang ni banyak orang menceritakan tentang DAO, DAO kan. rasa-rasa uh, benda ni akan jadi popular tak di Malaysia? Ya betul. Mungkin okay, Maruk boleh cerita sikit pasal DAO. Um, yeah. Okey, DAO ni lebih kepada organisation uh, decentralized organisation. Pada uh -huh. saya lah dalam uh, suasana Malaysia kita hari ini kita orang uh, rakyat Malaysia ni perlukan satu yang pendedahan kan. Jadi yeah. banyak perkara yang dekat Malaysia ni memang tak terdedah dan ada banyak potensi untuk DAO ni ataupun uh, decentralized organization ni untuk berkembang. Contohnya kita ada pertubuhan-pertubuhan yang memang kadang-kadang orang tak tahu ada pertubuhan tu. Kemudian kita ada koperasi, kita ada sekolah, kita ada kelab-kelab dan sebagainya. Semua ini adalah uh, kita boleh jadikan dia decentralized organisation supaya apa-apa yang dalam tu memang transparent dan ramai orang boleh uh, melibatkan diri dengan cara uh, blockchain ni kan uh, Betul ya. betul. Saya betul. rasa betul. memang DAO ni ada potensi dekat Malaysia ni uh, so InsyaAllah insyaAllah kita akan jemput uh, lebih ramai lagi orang mengetahui pasal blockchain dan juga kita akan uh, kalau boleh kita nak pihak-pihak uh, organisasi macam koperasi ke atau syarikat-syarikat kecil ke Cuba tengok-tengok intai-intai apa dia blockchain Mungkin ada kegunaan untuk dia. betul tak Maro ya eh? Betul-betul Ada banyak kegunaan termasuk dalam uh, Transaksi saham, pembelian saham Apa ni, penambahan saham, penjualan saham, pembelian saham Semua boleh dibuat secara blockchain Dan dia lebih transparent dan lebih telus kan Dan yeah, pada yeah. saya dia memang boleh mengelakkan penipuan kan uh, Jadi yeah, benda yeah. tu sangat bagus lah dan kalau dibuat kalau dibuat a uh, jangan cari yang uh, yang yang apa yang betul-betul uh, uh, baik tu jangan cari yang sempurna jadi blockchain ni dah boleh menggantikan pasaran saham bursa kan contohnya kan ya yeah, uh, bermaksud betul, betul. contohnya setiap koperasi dia buat satu token kan dia buat token yes. dan dia deploy dalam uh, blockchain contohnya ICP network kan so maksudnya yeah. orang boleh beli-beli dan jual Uh, saham uh, blockchain koperasi tu ataupun tu, tu secara online kan dan dia lebih telus lebih mudah tak ada tak ada tak ada scammer tak ada apa ni penipuan yang tu dan dia lebih selamat lah, kan betul uh, uh, maknanya maknanya sekarang ni kalau kita buat uh, untuk koperasi yang tadi kita boleh kekang lah betul tak arif betul itu satu satu kelebihan dia uh, okey uh, jadi satu lagi ya saya Makrub uh, buka cerita pasal scammer ni ramai orang takut blockchain ni sebab blockchain ni banyak sangat scammer yang mulakan blockchain ni macam mana nak atasi masalah macam ni macam mana kita nak uh, bagi pendidikan pada uh, apa ni orang ramai eh, tentang uh, macam mana nak tahu scammer atau tidak tu macam mana? ada ada tip tips ke uh, Itu pada saya lebih mudah jawapannya kenalah bertanya pada yang pakar kan uh, tu. Uh. Saya rasa kita sampai di penghujung sesi pertama ni. Ini sesi apa nama uh, podcast kita yang ulung eh, yang pertama sekali untuk uh, Blockchain Trust Group. Insyaallah di masa-masa akan datang uh, kita akan meneruma, meneru, menemu ramai-ramai lagi orang-orang uh, yang industri yang terlibat dalam blockchain. Jadi kita harap ramai yang akan menyertai uh, Blockchain Trust Group dan linknya nanti akan saya sediakan uh, di hujung video ni insyaallah. Uh, sesiapa yang berminat boleh klik pada link itu dan juga dalam description uh, video di YouTube nanti insya-Allah. Okey Saudara Maruf terima kasih banyak kerana sudi menampilkan diri, sudi bersembang dengan saya pada hari ini. Uh, Alhamdulillah kalau ada apa-apa lagi yang kita boleh bincang masa kata, saya akan jemput lagi Saudara Maruf uh, untuk bagi pandangan-pandangan tentang isu-isu yang lebih spesifik okay. kepada blockchain insya-Allah ya. Insya-Allah terima kasih diucapkan. Terima kasih banyak, -banyak. Terima kasih banyak Saudara Maruf. Insya-Allah kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.